pagi. Hari ini hari yang ketiga. Kita makan dulu. Kita akan jumpa di Bakery Muar. Penat, kaki rasa nak tercabut. Tapi ada semangat. It's a very fast fit group that I'm riding with today. So struggling a little bit up the hills. And if you get out of the pack, well, you know, it's a hard road from there. So far so good. And just hope I can keep up the pace with these young fit police guys. Setakat ini pasukan keselamatan yang ada di Malaysia ni yang buat kayuhan terpanjang around Malaysia, pusingan dalam Malaysia adalah WC Senai sebanyak 2,550 km. Okay, alhamdulillah setelah mengayuh sejauh 68 km daripada Batu Ahad, akhirnya kita sampai ke garis penamat di kem pasukan gerakan am di Bakery ini. North, South, East and West, Vet 69 is the best. See you next day. Your day finished. Jumpa di Melaka esok.